baik. Ini kali adalah baik. Saya sudah melawat 3 pusat pengundi. Nampaknya proses adalah adalah baiklah. Ada sini sana sikit teething problem, but selesaikan sekarang. Oh, settle down lah. So I hope that it will ramai pengundi akan keluar lah hari ini. Harapkan cuaca ya baiklah, jangan ada hujan-hujan lah. Itu saja. So hopefully everything is okay and the result will be out by tonight lah. What happened? Seperti apa yang saya katakan, yaitu kuasa adalah kembalikan kepada rakyat lah. Let them decide lah what they want. Christina Liu berdepan saingan 9 penjuru untuk mempertahankan kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Api-Api dalam pilihan raya umum Dun Sabah kali ini. Antara pencabar utama pastinya bekas ahli Dewan Undangan Negeri ADUN, Datuk Dr. Yi Moh Chai daripada Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang mewakili Perikatan Nasional PN. Calon lain ialah Presiden Parti Demokratik Liberal, Datuk Chin Su Pin, Timbalan Presiden Parti Cinta Sabah PCS, Datuk Pang Yu Ming, Timbalan Presiden Parti Perpaduan Rakyat Sabah PPRS, Lo Yau Foh dan Wakil Parti Gagasan Rakyat Sabah Chong Zi Kyun. Turut bertanding di kerusi sama 3 calon bebas iaitu seorang arkitek Sim Si Hong, ahli perniagaan Eng Chun Swa dan peguam Marcel Jude. Oi, abang dekat belakang yang main tu. Sekejap tu. Sekejap tu. Ya, dia jolok. Boleh jolok sini ke?